اللهم صلِّ وسلِّمْ وبارِكْ عليه وعلى آله صلَّى اللهُ عليه Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini bersama pada Ramadan yang keempat kita akan mendengarkan tazkirah tarawih oleh yang berbahagia Ustaz Khairil Amri bertajukkan Scan Hati Ikhlaskah Kita. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah <coughs> wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu fa anna Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu fa anna Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu fa anna ya karim Alhamdulillah segala pujian kepada Allah Subhanahu wa taala selawat dan salam kita ke atas junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam apa khabar para penonton khususnya jemaah Masjid Al Istighfar yang saya rindui dan saya kasihi. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Seperti yang kita ketahui kebiasaannya pada malam-malam Ramadan tahun-tahun yang sudah sudah tentunya sekarang ini kita berada di masjid khususnya di Masjid Al Istighfar yang mana para jemaahnya amatlah ramai mendirikan solat isyak berjamaah, solat sunat tarawih secara bersama, diikuti dengan tazkirah pada setiap malamnya. Bismillahirrahmanirrahim. Itu merupakan salah satu nikmat, salah satu suasana yang tidak dapat kita lupakan. Tapi kita perlu rasa bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan akur dengan ujian Allah Subhanahu Wa Taala ini setentunya ada hikmahnya kita juga pada malam ini dapat sama-sama sebentar tadi kita berbuka puasa secara bersama dengan keluarga yang mana mungkin pada pada tahun-tahun sudah jumlah uh, hari kita berbuka dengan keluarga amatlah kurang tapi mudah-mudahan dengan hikmah yang diberikan ini kita dapat berbuka bersama dengan isteri kita suami kita, anak-anak kita dan mungkin ada juga yang ibu bapa tinggal bersama dengannya, adik beradik dan yang sewaktu dengannya. Raikanlah segala buka puasa tersebut dengan kasih sayang dengan untuk mengukuhkan ikatan kekeluargaan. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikannya salah satu daripada ukhuwah di antara kita. Para penonton dan jemaah Masjid Al Istighfar yang dikasihi sekalian. Begitu juga sebentar tadi mungkin di kalangan kita dapat melaksanakan solat Isyak berjemaah diikuti dengan solat Tarawih berjemaah yang mana sebelum ini mungkin ada di kalangan kita yang berada di rumah sekarang kita dapat melaksanakannya di masjid pada setiap tahun tapi kesempatan kali ini para kaum bapa yang berada di rumah tersebut tahniah kepada anda yang dapat menjadi imam kepada ahli keluarga anda dan kepada para ibu, para isteri dan para anak-anak tahniah kepada anda kerana sudi menjadi jemaah kepada ayah anda ataupun bapa anda. Syukur, inilah hikmah, inilah nikmat yang mana nikmat Ramadan pada tahun ini, Ramadan kita bersama dengan keluarga yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadikannya sebagai salah satu daripada hikmah hebat. Alhamdulillah, mudah-mudahan dalam beberapa hari kita telah berpuasa ini, Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita semakin sehat, semakin kuat untuk beribadah kepadanya. Syukur, syukur dan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Moga kesihatan ini dapat diberikan kepada kita sehingga ke akhir dalam bulan Ramadan dan menjadikan kita lebih kuat untuk beribadah. Para penonton dan jemaah Masjid Al Sifar yang saya sangat kasihi dan rindui sekalian. Um, pada malam ini saya diberikan topik untuk membincangkan mengenai tentang scan hati. Mengenai tentang salah satu daripada scan yang kita nak scan ini adalah ikhlaskah kita. Maknanya hari ini kita nak membuat bertemu bual mengenai tentang soal hati. Bukan nak jadi Dr. Love pada malam ini tapi kita nak tengok ataupun kita nak perhatikan ibadah dan amalan yang kita lakukan untuk kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala maupun kita dengan keluarga dan hamba Allah Subhanahu Wa Taala adakah ibadah tersebut dan amalan tersebut akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala atau dia bergantung kepada hati kita para penonton dan jemaah Masjid Al Isfar yang dikasihi sekalian um, bila kita membincangkan tentang hati sebab itu Rasul sallallahu alaihi wasallam sentiasa mendidik kita untuk berdoa ya muqallibal qulub wal absar thabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik wahai yang membolak-balikkan hati maka tetapkanlah hati kami di atas agamamu ya Allah dan di atas ketaatan kepadamu ya Allah maknanya dia hati ini dia berboleh boleh berbolak-balik kalau kita kata kita mencintai seseorang dan tidak ada perkara yang mustahil pada satu masa cinta tersebut akan diberikan kepada orang lain begitulah sifat hati yang dia tidak dapat menentu tetapi yang hebat adalah orang yang dapat mengkonsistenkan mengistiqamahkan hatinya jadi hari ini Hati ini tidak boleh kita uh, tengok dan check. Eh dia contoh sekarang ini dalam musim-musim kita berada di rumah, kalau sekiranya uh, minta perlindungan Allah kita sakit, sakit kaki, sakit tangan, uh, demam dan yang sewaktu dengan yang kita akan pergi ke doktor dan kemudian doktor akan tengok dan bertanya dengan kita apa masalah, batuk dan sebagainya, dia akan berikan kita ubat. Tetapi kalau sekiranya kita mempunyai masalah hati dia punya ubat tidak boleh didapat di kedai-kedai maupun di klinik-klinik dan yang sewaktu dengannya. Maka kita sendiri perlu mendalami dan memahami apakah perkara yang boleh kita lihat melalui sifat hati tersebut. Jadi yang saya nak tekankan pada malam ini adalah mengenai tentang keikhlasan hati. Eh? <tuh> keikhlasan hati. Adakah sejauh mana kita telah melakukan keikhlasan hati? حديثا ملاكا لأن حديث النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم لكن نبرسه أخوفوا ما أخاف عليكم الشرك الأصغر قالوا يا رسول الله وما الشرك الأصغر قال الرياء يقول الله تعالى لهم يوم يجازى العباد بأعمالهم اذهبوا إلى الذين كنتم ترعون لهم في الدنيا fanzuru hal tajiduna indahum khaira atau al kama -Qa qala sallallahu alaihi wasallam nabi SAW bersabda al khaw ma akhafu alaikum asyirkul as asghar perkara yang amat aku takuti kepada di kalangan kamu adalah syirik yang kecil Maka para sahabat umrah tanya, "Qalu ya Rasulullah, wahai Rasulullah, wa masyirkul asghar, apa itu syirik yang kecil?" Kemudian Nabi mengatakan ianya dinamakan sebagai riak. Kemudian kata Rasulullah, Allah SWT akan berfirman dan berkata kepada mereka pada hari yang mana mereka dikumpulkan, Allah Subhanahu taala menyuruh hamba-hambanya untuk pergi bertemu dengan orang-orang yang mereka riakkan. Maknanya mereka melakukan sesuatu amalan dan ibadah untuk menunjuk maka Allah kata panggil orang-orang yang kamu tunjuk tersebut yang di dunia dahulu maka fayanzuru maka tengoklah hal tajiduna indahum khaira adakah kamu akan dapati bahawasanya perkara itu ada kebaikannya jadi para penonton yang dikasihi sekalian lawan kepada keikhlasan adalah syirik yang kecil syirik yang kecil disebut oleh baginda sallallahu alaihi wasallam merupakan riya jadi perkara ini perlu kita ambil perhatian kerana sekarang kita berada dalam bulan Ramadhan. Bila dalam bulan Ramadhan, inilah peluang untuk kita meraih amalan dan ibadah. rahma wa maghfira wa akhiruha minan nar. Awalnya 10 pertama Ramadhan merupakan rahmah dan kasih sayang daripada Allah. 10 yang kedua merupakan pengampunan daripada Allah. Sepuluh yang terakhir merupakan pelepasan daripada api neraka. Untuk mendapat kelebihan-kelebihan tersebut, maka perlulah kita mengikhlaskan hati kita, menjauhi lawan daripada ikhlas adalah sifat riak yang kecil tersebut. Sifat, maaf, sifat syirik yang kecil iaitu riak. Jadi, perkara ini perlu sangat-sangat kita perhatikan, kerana ramai di kalangan manusia yang mendirikan ataupun melaksanakan ibadah puasa contohnya Nabi SAW menekankan ramai di kalangan manusia yang melaksanakan ibadah puasa tetapi puasanya tidaklah dia dapat kecuali hanya Illa ju'al apash dia tak dapat apa-apa ganjaran daripada Allah kecuali dia hanya dapat rasa menahan lapar dan menahan dahaga Begitu juga kata Rasulullah SAW dalam mahfum hadis Begitu juga orang yang bangun berqiyamulail pada waktu malam Dia tidak mendapat kelazatan dan kenikmatan ibadah Kecuali dia mendapat kenikmatan Dia mendapat uh, keletihan dan kepenatan pada malam tersebut Maknanya dia hanya berdiri beribadah Penat kaki-kakinya lenguh Badan-badannya sengal Tetapi dia tidak mendapat pahala ibadah Kenapa? kerana dia melakukan ibadah puasa contohnya bukan kerana Allah keikhlasannya bukan kerana Allah ada sebab yang tertentu untuk meraih uh, nama untuk meraih pujian ataupun dalam masa yang sama melaksanakan ibadah malam untuk dilihat oleh orang-orang yang di sekelilingnya jadi perkara ini perlu kita ambil perhatian dan perlu kita ambil berat mengenai sikap ini para penonton yang dikasihi sekalian Pernah pada satu ketika di dalam pemerintahan Sayyidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu khalifah kedua daripada golongan khulafa ar-rasyidin iaitu sahabat-sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ketika itu para penonton Sayyidina Umar pada waktu malam yang mana di, di ketika itu di kalangan orang-orang uh, sudah tidur lena nyak dah Sayyidina Umar keluar secara senyap-senyap menuju ke sebuah rumah yang mana rumah tersebut tidak diketahui oleh para sahabat perbuatan tersebut berkali-kali dilakukan sehingga ianya dilihat oleh Sayyidina Talha Ibn Ubaidillah seorang lagi sahabat yang terlihat Khalifah Umar keluar pada waktu malam senyap-senyap pergi ke sebuah rumah. Jadi Sayyidina Talha mengikut uh, secara senyap-senyap ke mana Sayyidina Umar pergi ke rumah tersebut dan apa yang ada. Ngendaplah macam spy gitulah tengok. Kemudian para penonton yang dikasih sekalian Selesai Sayyidina Umar keluar daripada rumah tersebut Esok Sayyidina Talha membuat keputusan untuk pergi ke rumah tersebut Maka bila Sayyidina Talha Ibn Ubaidillah pergi ke rumah tersebut Di saat itu beliau melihat rumah tersebut dihuni oleh seorang wanita yang anjuzah Seorang wanita tua dan wanita tersebut adalah buta matanya Maknanya dia orang tua dan buta matanya Seorang wanita tua Jadi kemudian Sayyidina uh, Talha tanya dengan wanita tersebut wahai wanita yang ajuzah yang sudah tua apakah semalam ada so, ada seorang lelaki datang ke rumah kamu maka wanita tersebut mengatakan Ya, lelaki tersebut selalu datang ke rumah aku aku tak kenal dia sebab aku buta jadi talha bertanya dia buat apa datang rumah ah ha, macam gitulah eh mungkin bunyinya kemudian wanita tersebut mengatakan uh, Orang tersebut yang datang ke rumah aku Dia bertanya tentang makan minumku Keperluanku Dan kemudian dia menguruskan Segala keperluan makan minumku harian Maknanya dia menguruskan benda-benda yang harian Kemudian Sayyidina Talha pun terkejut dan tersentak Rupanya Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu Menjadi pemimpin Dan dia melaksanakan amanah dan beramal dengan secara senyap-senyap walaupun untuk rakyatnya dengan tanpa menyuruh pengawalnya maupun tanpa menyuruh orang lain untuk pergi ke rumah tersebut untuk menguruskan tapi dia sendiri yang menguruskan kerana ingin menjadikan amal tersebut sebagai satu amalan yang ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala subhanallah lihat para penonton yang dikasihi sekalian mudah-mudahan kita dapat mencontohi kisah ini bila kita beramal kita lakukan ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi macam mana ustaz? Kadang-kadang benda ni zaman sekarang kadang-kadang kita buat kebaikan, ada orang buat kebaikan kemudian dia tunjuk dan sebagainya. Jadi bagaimana kita nak atasi perkara ini? Sebab itu saya mengatakan tadi pada awal perbincangan tazkirah kita ini um, ini adalah soal masalah hati yang berada di dalam hanya Allah Subhanahu taala sahaja yang Maha mengetahui kita perlu mengawal dari sudut zahirnya dan kita tidak boleh menilai seseorang tersebut melakukan amalan kerana riak mahupun dia lakukan amalan tidak ikhlas kerana Allah Subhanahu taala sebab sifat ikhlas ini dia berbeza kita ambil contohlah tuan-tuan uh, dan para penonton yang dikasihi sekalian kadang-kadang suami isteri sahaja ataupun kita dengan sahabat kita kita dengan kawan-kawan kita sama ada kita kenal maupun di tempat kerja dan yang sewaktu dengannya bila kita uh, contohlah kita ajak pergi makan eh makan makan contoh uh, ni bulan ni pun dah maknanya dah buka puasa kan sekarang letaklah kita belikan okey ni belikan tak ada apa-apa ini mutaba ini dindingnya kan macam-macam uh, makanan kita berikan kemudian dia kata eh berapa aku nak bayar kemudian kita kata eh tak bayarlah kita dah macam adik-beradik kan ataupun dalam rumah tangga alah awak kan suami saya ah awak kan isteri saya tak adalah saya buat untuk keluarga uh, betul ke ni betul ikhlas kerana Allah kadang-kadang kita jawab macam itu betul tak kita akan katakan benda yang kita lakukan ikhlas kerana Allah tapi keikhlasan itu bila kita lafazkan ikhlas kerana Allah memang ketika itu memang kita betul-betul rasa ikhlas tapi sampai satu masa bila berlaku pergeseran pergeseran pendapat, pergeseran hati, pergeseran pandangan yang berbeza mulalah kita menyebut dan kita mengeluarkan pula apa uh, kata orang tu contoh orang kata eh kau dengan dia baik tak adalah. Sudahlah buat apa dengan dia Dulu aku dengan dia Makan dia pun aku belikan Tak pernah aku minta pun Tapi lepas tu kira Ada yang tahap yang lebih dahsyat lagi Oh dia dulu Aku dah aku dah bagi dia makan Aku dah bagi dia benda-benda dan sebagainya Lepas tu dia hutangkan aku lagi Ada yang lebih dahsyat lagi Daripada pemberian yang ikhlas Dia tukar Menjadi Pemberian ikhlas kepada benda itu berhutang Sebab itu saya bincangkan Perkara ini ia adalah soal masalah hati Betul tak? Bila berlaku sesuatu Segalanya akan dikeluarkan uh, Pernah ketika para penonton dikasih sekalian Saya didatangi oleh seorang jemaah Seorang wanita Yang telah menirikan rumah tangganya 33 tahun Kemudian mengadu tentang masalah suaminya Yang mempunyai Uh, apa, kata orang tu mempunyai uh, keretakan masalah rumah tangga kahwin dah 33 tahun tapi bila dia bertemu dengan saya duduk hampir satu jam untuk meluahkan segala perasaannya segala isi hatinya dan semua yang dikeluarkannya daripada awal pernikahan 30 tahun dulu punya cerita naik pelamin sampai ke sekarang yang berlaku dia keluarkan segala pengorbanan segala apa yang dibuat dan yang sewaktu dengannya daripada awal mungkin kita rasa benda tersebut telah lakukan ikhlas kerana Allah tiba-tiba kita dah sehingga melafazkan aku tak saya tak halalkan dia ustaz apa yang digun, digunakan ataupun digunakan keuangan saya duit saya yang uh, makan minum yang pernah saya belikan jadi benda itu dah tiba-tiba menjadi sebaliknya lihat para penonton yang dikasihi sekalian sebab itu keikhlasan ini satu benda yang sangat-sangat berat dan sangat-sangat perlu kita perhatikan dengan lebih dalam lagi. Jadi di sini suka untuk saya kongsikan ciri-ciri uh, untuk seseorang itu uh, melihat keikhlasan eh kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang bakal kita bincangkan. Jadi para penonton yang dikasihi sekalian, antara ciri-ciri ikhlas Sikap ikhlas ini mempunyai beberapa ciri utama. Pertama, it, menyukai pemberian Allah Subhanahu kepada manusia lain. Jadi kalau kita nak melihat nak scan diri kita kan, kita ni sejauh mana keikhlasan kita kepada Allah Subhanahu ataupun hati kita ni bersih, khalis untuk Allah kita punya kehidupan, maka kita suka andai kata uh, Allah Subhanahu taala memurnikan nikmat kepada orang lain. Ha. Contohlah kita ada jiran, kita ada kenalan dan kemudian tiba-tiba hidup kita sama level. Standardnya sama, rumah sama, contoh rumah empat bilik sama, kemudian anak-anak pun sama-sama membesar. Tapi tiba-tiba jiran kita, kenalan kita ini, anaknya lebih baik daripada kita. Anaknya lebih berjaya daripada kita. Anaknya mungkin dah menikah rumah tangga, anak kita belum anaknya mungkin dah ada zuriat dan dia dah digelar mempunyai datuk nenek maknanya dah jadi cucu dah jadi datuk nenek ada cucu yang ini belum mulalah kita merasakan bahawasanya alah persoalan eh maknanya kadang-kadang kita rasa alah ada cucu tapi anak aku lebih hebat dia belajar lebih tinggi daripada dia dia dah kahwin tapi anak aku belum bila kita ada rasa mempertikaikan nikmat yang orang lain dapat kita rasa macam alah Aku lagi hebat daripada dia. Alah, dia gitu. Aku gini. Ha. Bila ada perasaan tersebut, para penonton yang dikasih sekalian, maka kita perlu berwaspada kita perlu periksa dan terus beristighfar kepada Allah astaghfirullahalazim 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 aku minta pengampunan kepadamu ya Allah auzubillahi aku minta perlindunganmu daripada syaitan yang direjam sebab apa bila bibit-bibit hati tersebut sudah ada rasa iri hati rasa tidak menyukai nikmat yang didapati oleh orang lain kepada uh, yang orang, orang lain mendapat iman yang Allah kurniakan kepada dia maka kita perlu berhati-hati ciri keikhlasan mungkin akan tergugat okey ini yang pertama kemudian yang kedua tidak terpedaya dengan pujian manusia uh, jadi berhati-hati uh, para penonton yang dikasihi sekalian uh, setentunya pujian ini boleh diberikan tapi kalau kita lihat ulama-ulama salaf salafus saleh mereka lagi mereka hebat lagi mereka tidak suka bila dipuji sebab mereka takut bila dipuji tu akan terangkat mereka jadi pujian tu memang perlu bukan maknanya kita tak boleh puji langsung kadang-kadang untuk kita mendapatkan motivasi contoh kita berada di rumah dengan anak-anak dengan keluarga dengan cucu bila tiba-tiba anak kita, dia draw sesuatu, dia buat sesuatu, cucu kita melakukan sesuatu perkara, kemudian kita kata, eh baik cucu nenek, ataupun eh baik anak uh, anak anak ayah, baik anak ibu dan sebagainya, dia buat, dia bantu kemas dan sewaktu dengannya, pujian itu perlu dihembuskan. Kerana kadang-kadang untuk memotivasikan keadaan. Tapi, setiap pujian itu, bila orang yang dipuji itu, kita bila dipuji, hendaklah kita kembalikan pujian itu kepada Allah Subhanahu taala. Zaman sekarang pujian bukan dari sudut zahir sahaja, tapi zaman sekarang pujian dah berbagai. Ada media sosial, ada sesuatu perkara kita suka contohnya di Facebook, kita suka bila dipuji, kita suka bila dapat like, kita suka bila dapat love pada waktu dengannya. Boleh, tetapi bila kita tengok makin orang suka, sentiasa ingatkan hati, wahai hati. Janganlah engkau hanyut dengan pujian tersebut. Mudah-mudahan apa yang dibuat ini menjadi contoh tauladan kepada yang lain untuk buat kebaikan. Boleh. Tapi dalam masa yang sama, hati-hati. Mengawal hati kita dengan astaghfirullahalazim. Ya Allah, sesungguhnya segala kebaikan yang aku buat ini adalah daripada keizinanmu, Ya Allah. Aku kembalikan dia kepada Allah SWT. Jadi, kita perlu berbicara dengan hati kita. Untuk tidak terpedaya dengan pujian yang diberikan oleh manusia sebab kita mendambakan pujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian antara ciri ketiga uh, untuk kita mencapai kepada keikhlasan ataupun uh, mempunyai sikap uh, ikhlas ini lebih banyak menyalahkan diri sendiri dan menilai kekurangan diri. Uh, yang seterusnya biar kita muhasabah, biar kita fi, uh, melihat kepada kekurangan diri kita daripada kita menyalahkan orang lain. Contoh sekarang kita berada di rumah. Kan suami dengan isteri tinggal bersama, kemudian ada anak-anak, kemudian setiap daripada kita suami mempunyai kelebihan-kelebihan yang tersendiri, dia ada strength sendiri. Tapi dalam masa yang sama dia juga ada weakness sendiri. Isteri ada strength sendiri, dia juga ada weakness tersendiri. Anak-anak kepada ibu ayah kita juga sebagai anak-anak kita ada kekuatan, kita juga ada kekurangan. Jadi dalam masa yang sama, tidak ada manusia yang sempurna. Okey, tidak ada manusia yang sempurna kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah adalah utusan Allah Subhanahu taala yang Allah Subhanahu taala jadikan dia syamil, sumul kehebatan uh, hebatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga dia adalah maksum eh? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kat sini bila kita buat sesuatu perkara Uh, bila kita tak suka sesuatu perkara, maka sebelum kita menyalahkan orang lain, kita bermuhasabah. Mungkin perkara ini berlaku disebabkan kekurangan aku memberikan contoh teladan yang baik kepada isteri dan anak-anak. Mungkin isteri pun begitu. Mungkin sebelum nak kita nak marah suami dan sebagainya, mungkin uh, kekurangan ataupun mungkin aku nak salahkan suami aku ini sebab aku tidak banyak berkomunikasi membincangkan perkara yang aku tidak sukai yang dia buat perkara tersebut. Ibu ayah pun begitu kepada anak-anak. Mungkin anak aku buat seperti ini, lupa mendirikan solat, nak kena ingatkan solat kerana aku kurang menunjukkan contoh bimbingan dalam rumah untuk menunjukkan dia bahawa sebenarnya kepentingan ibadat solat tersebut. Jadi kat sini, bila kita nak dapatkan ciri keikhlasan, kita perlu merendah dan kita perlu menyalahkan diri kita terlebih dahulu bermuhasabah, kemudian barulah kita dah perbaiki Tegurlah dengan secara hikmah Ini yang ketiga yang tekan, ditekankan tadi Kemudian yang keempat Menghindari kemasyhuran uh, Buat sesuatu perkara uh, Hindarkan daripada untuk mendapat nama Sebab itu para penonton yang dikasihi sekalian Saya selalu berpegang kepada perkara ini eh, Yang mana populariti itu Tidak boleh kita reka Kemasyhuran populariti tidak boleh kita reka tidak boleh kita cari kemasyuran dan populariti itu biarlah datang dengan sendirinya ha, eh? maknanya perkara tersebut kalau kita cari kita nak nakkan populariti nakkan kemasyuran kita tidak akan kekal lama tetapi sekiranya benda itu datang diberikan give oleh Allah Subhanahu taala gunakan dengan sebaiknya kita ambil contoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baginda popular dan masyhur bukan disebabkan kerana kekayaan dia. Bukan disebabkan kerana kehebatan dia. Bukan disebabkan kerana kekuatan dia. Tetapi kemasyhuran baginda dan popular popularity baginda Nabi Muhammad SAW yang pertama disebabkan kerana akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa wasallam. liutammima makarimal akhlaq Sesungguhnya aku dibangkitkan untuk memperbaiki akhlak-akhlak manusia. Itulah kata Rasulullah. Daripada akhlak Nabi SAW, Nabi tunjukkan. Kemudian sebab kalau kita tengok, uh, pengutusan Rasulullah yang pertama adalah Nabi membawa akhlak yang terbaik. Barulah kemudian setelah beberapa tahun, barulah datangnya syariat undang-undang yang sewaktu dengannya. Jadi, tunjukkanlah akhlak yang baik dengan kita membawa hati yang ikhlas kepada Allah SWT. Jangan kita buat sesuatu perkara untuk mencari kemasyuran, biarlah kemasyuran itu datang dengan sendirinya. Dan kemudian yang kelima, eh? yang kelima berusaha menyembunyikan amal kebajikan. Ha, maknanya kalau kita mampu kita cuba lakukan amal kebajikan secara sembunyi-sembunyi. Eh? Contoh kita ada, sekarang ada link untuk kita bersedekah seperti di Masjid Al-Sifar ini. Kita boleh pay now, UEN dan sesuatu dengannya. Uh, maka bersedekahlah. Kalau kita nak letak nama dibolehkan, tak letak nama pun dibolehkan. Jangan pula ada yang letak nama, kemudian ada yang kata macam, oh itu riaklah, itu sombonglah mungkin dia letak nama sebab dia nak memastikan bahawasanya derma yang telah diberikan tu sampai supaya contoh pihak masjid boleh check eh sampai tak saya derma dan sebagainya supaya hatinya lebih tenang ada juga orang yang dia memberi derma dia tak kisah aku dah bagi dah lah itu antara aku dengan Allah SWT so pemikiran manusia berbeza-beza jadi kalau kita lihat bahawasanya yang terakhir ini kalau kita mampu menyembunyikan segala amal sembunyikan tapi kita kena ingat para penonton yang dikasih sekalian ada kalanya amalan dan kebajikan itu kita cuba sembunyikan tapi Allah yang ingin bongkahkan. Kenapa Allah nak ingin bongkahkan? Kerana sama ada Allah nak mengangkat darjat seseorang maupun Allah nak menjadikan perkara itu sebagai perkara yang dicontohi oleh orang lain. Ingatlah pesan Rasulullah pesan Allah SWT dalam Al-Quran wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis dan maka apabila kamu mendapat nikmat hendaklah kamu ceritakan ceritakan tu bukan cerita dengan oh aku dapat benda ni sebab akulah hebat sebab akulah aku dapat tapi ceritakan perkara tersebut adalah dengan menceritakan syukur kepadamu ya Allah aku dikurniakan nikmat dapat zuriat contohnya digandakan rezeki dapat pekerjaan yang baik semua benda yang kita dapat ni kita kembalikan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya orang mencontohi supaya orang pun sama-sama turut bersyukur dengan apa yang kita dapat dan kita raikan. Jadi para penonton majlis Al-Istighfar yang dirahmati Allah, cukuplah sampai di sini saja. Saya yakin ada di kalangan kita yang nak teruskan membaca Al-Quran, nak teruskan beribadah, nak teruskan buat amalan, teruskanlah buat amal kebajikan di rumah, memperbanyakkanlah ibadat salat, memperbanyakkanlah ibadah membaca Al-Quran, berzikir kepada Allah, berselawat kepada Nabi dan tunjukkanlah akhlak yang sempurnanya. Semoga Allah menerima segala amal kita dalam bulan Ramadan yang penuh dengan kemuliaan ini. Moga puasa kita diterima, zakat kita diterima dan segala ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Aku qulu qawli wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz Khairil di atas perkongsian tersebut. Jadi secara ringkasnya, apa yang dikongsikan Ustaz Khairil Amri untuk kita mendidik keikhlasan hati kita ada lima perkara yang boleh kita amalkan. Yang ini yang pertama, kita harus merasa gembira terhadap nikmat yang telah Allah berikan kepada orang lain. Yang kedua, tidak terpedaya dengan pujian orang lain terhadap diri kita. Yang ketiga, menghindari kemasyhuran. Yang keempat, menilai kekurangan diri dan yang terakhir sekali menyembunyikan amal kebajikan semampu yang kita mungkin. Jadi tuan, -tuan dan puan yang dikasihi sekalian, pada bulan Ramadan ini marilah bersama kita mendidik diri, memupuk jiwa untuk mengikhlaskan diri, mengikhlaskan hati dalam apa jua amalan ibadah yang telah dilakukan. Semoga amalan ibadah kita yang telah dilakukan di dalam bulan Ramadan ini akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita akan bersama kembali selepas iklan ini. Ramadan is a month of hope. A sacred month where Muslims around the world will have to observe fasting from dawn to dusk. Allah has mentioned in Surah Al-Baqarah verse 185, which means Ramadan is the month in which was sent down the Quran as a guide to mankind and also clear signs for guidance and judgment between right and wrong. Time for self discipline in our ibadah. Let's do extra salat, let's do extra zikr. Increase your good deed by giving charity, strengthen your relationship with Allah. SWT. Our devotion to Allah in the month of Ramadan should not only be limited to salat and fasting, it should be reflected also in the form of actions, words, and intentions. A month of repentance, reflections, asking forgiveness. A sacred month that is chosen by Allah. SWT. To train believers to control their desires and enhance their spirituality. A month that teach us to have compassion to others. Even though we'll be welcoming and celebrating Ramadan in this COVID-19 time, it does not dampen the spirit to observe fasting month by observing and celebrating it with your loved ones at home. Ramadan is here. Are you ready? Batal kita tak eh? Ah, Cik Adik kalau nak komo-komo silakan eh, lagi kelihatan Ayu dalam bulan Ramadan insya Allah. Dan kalau komo-komo tu jangan berlebihan. Ah, jangan macam kita ah, di luar puasa. Kalau dalam bulan puasa kurangkan komo-komo. Itu sahaja. InsyaAllah pada episod yang keempat Tilawah Al-Quran bacaan surah-surah Juz Ahmad Kita akan dengarkan bacaan daripada surah At-Takwir Surah At-Takwir mempunyai 29 ayat Surah At-Takwir ini bermaksud menggulung Masih berkisahkan mengenai hari kiamat Allah membicarakan mengenai perubahan alam sekitar Menyiringi kejadian hari kiamat tersebut jadi kalau kita lihat di sini, di uh, dalam surah ini, istimewanya surah ini kerana Allah menerangkan proses penurunan Al-Quran kepada Nabi Muhammad SAW melalui perantaraan Jibril AS. Jadi di sini kita lihat, Allah membuktikan kemampuan Nabi Muhammad SAW. Allah melihatkan bentuk asalnya Jibril AS. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, di dalam surah ini juga, Allah menunjukkan kepada jin dan manusia hawas al-quran ini adalah sebuah peringatan kepada mereka yang inginkan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala marilah kita bersama-sama merenungkan uh, arti kata di dalam surah takwir ini silakan Ustaz bismillahirrahmanirrahim izzasyamsu kuwira wa idzan nujumu qadarat wa idzal jibalu وإذا الإشار قتلت وإذا الوحوش خشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموعودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا السخوف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجهيم سعيرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أخدرت فلا أقسم بالخناس الجوار الكناس والليل إذا أسأس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش المكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بدنين وما هو بقول شيطان الرجيم فاين تذهبون ان هو الا ذكر للعالمين لمن شاء منكم ان يستقيم وما تشاءون الا ان يشاء الله رب العالمين